Perayaan musim ruru yang diberkati, Hari Pengampunan Dosa sudah tiba. Hari ini, mari kita mempelajari firman Tuhan dengan tajuk Hari Pengampunan Dosa dan Rahmat Penebusan. Asal-usul Hari Pengampunan Dosa bermula apabila umat Israel menyembah anak lembu emas. Ketika Musa menerima Loh Batu 10 hukum yang pertama. Dia memecahkan Loh Batu 10 hukum dengan melemparkannya di kaki gunung. Pada hari itu, perkara tragis berlaku di kamp Israel apabila 3,000 orang dihukum mati. Mereka menyembah berhala anak lembu emas dan melanggar hukum Tuhan yang pertama. Kemudian, umat itu mendengar sekali lagi kehendak Tuhan melalui Musa, memahami dosa dan pelanggaran sendiri, serta bersungguh-sungguh meminta Tuhan untuk mengampunkan semua dosa dan pelanggaran mereka. Jadi, Tuhan memutuskan untuk memberikan 10 hukum yang kedua untuk mengampunkan dosa umat Israel. Dia menyuruh Musa untuk naik ke Gunung Sinai. Hari itu ialah hari pertama bulan ke-6 mengikut kalender suci. Pada hari pertama bulan ke-6, Musa naik ke Gunung Sinai buat kali kedua. Selepas berpuasa selama 40 hari, dia turun selepas menerima 10 hukum yang kedua daripada Tuhan. Dalam erti kata lain, hari Musa turun dengan 10 hukum daripada Tuhan yang bermaksud pengampunan semua dosa dan kesalahan umat Israel, ialah hari ke-10 bulan ke-7 menurut kalender suci. Hari ke-10 bulan ke-7 ditetapkan sebagai hari pengampunan dosa. Hari apabila semua dosa dan pelanggaran diampuni melalui rahmat Tuhan. Pada hari pertama bulan ke-7, trompet ditiup untuk mempersiapkan hari pengampunan dosa. Tuhan menubuhkan perayaan trompet pada hari pertama bulan ke-7 dan hari pengampunan dosa pada hari ke-10 agar umat memalingkan hati dan minta sepenuhnya kepada Tuhan, mengaku serta bertaubat daripada dosa dan pelanggaran. Tuhan bukan saja ingin memberitahu kita upacara korban perjanjian lama, tetapi dia juga ingin kita menemui makna rohani yang tersembunyi dalam upacara itu. Kepentingan untuk menerima 10 hukum buat kali kedua pada hari ke-10 bulan ke-7 melambangkan semua dosa dan pelanggaran kita diampunkan oleh Tuhan. Kerana hari ini ialah hari pengampunan dosa, kita harus memeriksa tentang dosa. Mari kita lihat buku imamat, apa jenis upacara ibadah yang diadakan pada hari pengampunan dosa. Sila buka buku imamat, bab 16. Mari kita lihat buku imamat, bab 16, ayat 6. Mari pastikan bagaimana Tuhan mendefinisikan makna penebusan dalam hukum perjanjian lama. Bab 16, ayat 6. Kemudian Harun harus mempersembahkan lembu jantan yang akan menjadi korban penghapus dosa baginya sendiri dan dengan demikian mengadakan perdamaian baginya dan bagi keluarganya. Ia harus mengambil kedua ekor kambing jantan itu dan menempatkannya di hadapan Tuhan di depan pintu kemah pertemuan dan harus membuang undi atas kedua kambing jantan itu, sebuah undi bagi Tuhan dan sebuah bagi Azazel. Lalu Harun harus mempersembahkan kambing jantan yang kena undi bagi Tuhan itu dan mengolahnya sebagai korban penghapus dosa. Tetapi kambing jantan yang kena undi bagi Azazel haruslah ditempatkan hidup-hidup di hadapan Tuhan untuk mengadakan pendamaian, lalu dilepaskan bagi Azazel ke padang gurun.
Pada hari pengampunan dosa zaman Perjanjian Lama, imam mengkorbankan seekor lembu untuk sendiri dan keluarga, serta memilih 2 ekor kambing. Seekor kambing dipilih melalui undi sebagai korban penghapus dosa bagi Tuhan, dan seekor lagi bagi Azazel, yang melambangkan penyebab dosa, syaitan yang perlu memikul dosa. Demikianlah undi dibuang untuk 2 ekor kambing jantan itu, seekor sebagai korban penghapus dosa bagi Tuhan, dan seekor lagi bagi Azazel. Mari kita terus lihat apa yang dilakukan dengan undi yang dibuang. Kita pergi ke ayat 20. Ayat 20 tertulis, setelah selesai mengadakan pentabayang bagi tempat kudus dan kemah pertemuan serta mezbah, ia harus mempersembahkan kambing jantan yang masih hidup itu. Dan Harun harus meletakkan kedua tangannya ke atas kepala kambing jantan yang hidup itu dan mengakui di atas kepala kambing itu, yaitu kambing bagi Azazel, segala kesalahan orang Israel dan segala pelanggaran mereka. Apapun juga dosa mereka, ia harus menanggungkan semuanya itu ke atas kepala kambing jantan itu dan kemudian melepaskannya ke padang gurun dengan perantaraan seseorang yang sudah siap sedia untuk itu. Demikianlah kambing jantan itu harus mengangkut segala kesalahan Israel ke tanah yang tandus, dan kambing itu harus dilepaskan di padang gurun. Sebaik saja ia dihantar ke padang gurun, ia tiada makanan atau rumput. Kambing jantan Azazel itu merayau-rayau, tak akhirnya mati di padang gurun. Kita harus faham dengan baik mengapa Tuhan menubuhkan semua prosedur ini. Dosa bukannya terus ditebus dan hilang. Apabila umat itu berdosa, mereka membawa domba atau kambing, mengakui dosa sendiri kepada imam, dan memintahkan dosa itu pada siapa? Pada binatang itu. Ada peraturan bahawa ubah dosa yang perlu mereka bayar dengan kematian dipindah kepada binatang. Dalam Perjanjian Lama, ada makna dan tujuan Tuhan menubuhkan upacara ibadah seperti itu. Apabila dosa dipindah pada domba atau kambing, binatang itu harus mati agar semua dosa itu hilang. Namun, dosa itu tidak hilang serta-merta. Sebaliknya, dosa yang dipindahkan pada domba atau kambing itu tinggal di tempat kudus selama setahun. Hari apabila darah binatang yang disapu pada tanduk-tanduk mezbah di tempat kudus ditebus sepenuhnya dan akhirnya dihapuskan, ialah hari pengampunan dosa. Pengampunan dosa dicapai sementara. Tetapi pengampunan dosa yang lengkap hanya dapat disempurnakan pada hari pengampunan dosa. Tuhan menubuhkan sistem ini melalui hukum Musa pada zaman Perjanjian Lama. Jadi, pada hari pengampunan dosa, imam besar harus memasuki tempat Maha Kudus agar dosa hilang sepenuhnya. Tanpa imam besar memasuki tempat Maha Kudus, dosa tidak kekal dihapuskan, tetapi hanya dipindah ke tempat kudus untuk sementara di sana. Namun pada hari pengampunan dosa, imam besar memasuki tempat Maha Kudus. Dia meletakkan dosa umat di atas kambing jantan dan menghantarnya ke padang gurun. Lalu, semua dosa dipindah kepada siapa? Semuanya dipindah pada kambing jantan Azazel yang melambangkan iblis, yaitu penyebab dosa. Lalu kambing jantan Azazel itu dihantar ke padang gurun yang tidak berpenghuni. Tiada orang, rumput, dan hanya tanah tandus. Akhirnya, ia meraya-raya ke tanah maut. Tidak dapat makan atau minum. Tak akhirnya mati di sana. Begitulah peraturan itu dalam Perjanjian Lama.
Apabila kita berdosa dan berdoa kepada Tuhan untuk pengampunan, semua dosa kita dipindah ke tempat kudus. Menurut Alkitab, tempat kudus merujuk kepada Kristus. Alkitab berkata bahawa Tuhan memenuhi peranan tempat kudus. Selepas semua dosa yang sementara dipindah kepada Tuhan, dipindah kepada musuh kita, iaitu iblis, dosa itu akan dihapuskan sepenuhnya. Namun, ada proses yang penting dalam hal ini. Memasuki tempat Maha Kudus pada hari pengampunan dosa. Apabila Tuhan memerintahkan pembinaan tempat Maha Kudus, tidakkah Dia menentukan dimensinya, panjang, lebar dan tinggi yang sama? Mari memastikannya melalui buku 1 Raja-Raja bab 6. Buku 1 Raja-Raja bab 6 ayat 14. Setelah Salomo selesai mendirikan rumah itu, ia melapisi dinding rumah itu dari dalam dengan papan kayu aras. Dari lantai sampai ke balok langit-langit dilapisinya dengan kayu aras. Tetapi lantai rumah itu dilapisinya dengan papan kayu sanobar. Kemudian disekatnyalah 20 hasta bahagian belakang rumah itu dengan papan kayu aras. Dari lantai sampai ke balok-balok. Lalu dibuatnyalah ruang itu menjadi ruang belakang, menjadi tempat Maha Kudus. Tempat kudus terletak dekat pintu masuk dan tempat Maha Kudus adalah lebih dalam. Jadi ia juga disebut sebagai ruang belakang. Ayat 17. Tak 40 hasta panjangnya ruang yang di depan ruang belakang itu, yakni ruang besar. Kayu aras sebelah dalam rumah itu berukirlah buah labu dan bunga mengembang. Semuanya ditutupi kayu aras. Tidak ada batu kelihatan. Demikianlah dilengkapinya ruang belakang di dalam rumah itu, di sebelah dalam sekali, supaya di sana ditaruh tabut perjanjian Tuhan. Ruang belakang itu 20 hasta panjangnya, dan 20 hasta lebarnya, dan 20 hasta tingginya. Panjang, lebar, dan tinggi tempat Maha Kudus bagaimana? Semuanya adalah sama. Hanya dengan memasuki sana, dosa kita dapat dihapuskan sepenuhnya. Jika tidak, dosa itu akan sentiasa berada di dalam tempat kudus. Seperti yang kita pastikan melalui pembinaan Bait Suci Salomo, bahawa tempat Maha Kudus ada panjang, lebar dan tinggi yang sama. Bab ini muncul semula dalam Wahyu Yohanes. Mari kita buka buku Wahyu bab 21. Buku Wahyu bab 21 ayat 9. Maka datanglah seorang dari ketujuh malaikat yang memegang ketujuh cawan, yang penuh dengan ketujuh malapetaka akhir itu. Lalu ia berkata kepadaku, katanya, marilah ke sini, aku akan menunjukkan kepadamu pengantin perempuan, mempelai anak domba. Lalu di dalam roh, ia membawa aku ke atas sebuah gunung yang besar lagi tinggi. Dan ia menunjukkan kepadaku apa? Kota yang kudus itu, Yerusalem, turun dari syurga, dari Tuhan. Ayat 16. Kota, yaitu kota Yerusalem, dibentangkan seperti apa? Segi empat sama, panjang dan lebar adalah sama. Dia mengukur kota itu dengan tongkat itu, 12,000 stadia. Panjangnya dan lebarnya dan tingginya bagaimana? Sama. Menurut buku Wahyu bab 21, kota kudus Yerusalem kelihatan seperti apa apabila ia turun dari syurga? Ia mempunyai panjang, lebar dan tinggi yang sama. Menurut buku Galatia bab 4 ayat 26, Yerusalem melambangkan siapa? Tetapi Yerusalem surgawi adalah perempuan yang merdeka dan ialah ibu kita. Melalui hukum perjanjian lama, Tuhan menyatakan kita kepentingan tempat Maha Kudus. Imam besar boleh memasuki tempat Maha Kudus hanya setahun sekali. Tanpa memasukinya, dosa umat tidak dapat dihapuskan sepenuhnya. Seperti itu, Tuhan menyatakan kita bahawa jika kita tidak beriman teguh dalam ibu syurgawi Yerusalem, kita tidak dapat menerima pengampunan dosa yang lengkap. Akhirnya, sebelum kebenaran Tuhan Ibu didedahkan sepenuhnya, penghapusan dosa yang lengkap adalah mustahil.
Kita mungkin berfikir, tidakkah imam besar dapat memasuki tempat Maha Kudus pada bila-bila masa? Namun, Tuhan tidak menetapkannya seperti itu. Tuhan tidak membenarkan mereka memasukinya kecuali pada hari pengampunan dosa. Tempat Maha Kudus ialah tempat yang hanya boleh dimasuki imam besar sekali setahun. Hanya apabila imam besar memasuki sana dan memercikkan darah korban, barulah semua dosa umat yang terkumpul di tempat kudus selama setahun dapat dipindah pada kambing jantan Azazel. Selepas itu, barulah pengampunan dosa yang lengkap dicapai dalam perjanjian lama. Mengenai ini, ada sesuatu yang perlu kita fikirkan. Apabila umat itu berdosa, mereka membawa domba atau kambing untuk diampunkan dosa. Namun, apakah pandangan binatang itu? Apakah perasaannya? Kita perlu memikirkannya, bukan? Binatang itu melambangkan siapa? Bukankah tertulis bahawa binatang yang dikorbankan sebagai korban penghapus dosa melambangkan Kristus? Tuhan bahkan membezakan jantina. Contohnya, anak domba Paskah haruslah apa? Dia membezakan jantina sebagai domba jantan atau kambing jantan. Ada korban haruslah domba jantan, tak ada haruslah domba betina. Apakah maksud semua ini? Kita harus ingat bahawa dalamnya mengantungi pengorbanan dan penderitaan Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu untuk penebusan dosa kita. Apabila umat Israel berdosa dan menyedari sendiri ialah pendosa, mereka mengakui dosa kepada imam dan berkata, "Tolong pindahkanlah semua dosaku pada domba ini." Dari pandangan domba, betapa takutnya untuk mengetahui bahawa saatnya sudah tiba untuk mati. Betapa sakitnya. Kita dapat faham hati Kristus yang pakaikan korban anak domba penghapus dosa dalam buku Lukas bab 22. Pada hari Paskah, yaitu sebelum hari dia disalibkan, dia berdoa dengan murid-murid di Bukit Zaitun. Apakah yang terjadi pada peluhnya yang menintis dari tahinya? Peluhnya menjadi seperti titik-titik darah yang bertetesan ke tanah. Semasa memikirkan penyaliban pada keesokan harinya, dia berdoa, "Ya Bapa, jikalau engkau mau, ambillah cawan ini daripadaku." Domba dan kambing yang menjadi korban pengampunan dosa mengalami ini setiap hari. Janganlah umat itu berdosa jika mereka tidak mau memintahkan kesakitan dan penderitaan begitu kepada domba. Bukan? Jika umat itu berdosa, dosa itu pasti akan dipindah kepada domba atau kambing yang melambangkan bapa dan ibu. Semua dosa dan pelanggaran kita ditebus sepenuhnya melalui hari pengampunan dosa. Janganlah berkata, dosa kita telah diampunkan sepenuhnya melalui doa kita kepada bapa dan ibu dalam kebenaran Paskah dan Perjanjian Baru. Dan terus berdosa serta berulang kali berdoa. Kita perlu melihat hati bapa dan ibu yang menjadi korban penghapus dosa dan korban pengampunan dosa. Apakah perasaan domba atau kambing yang dikorbankan di atas mezbah? Fikirkanlah mata pisau yang tajam yang diletakkan pada badannya. Seperti anak domba yang dibawa ke pembantaian, tidak tahu apa yang perlu dibuat. Ia perlu melalui jalan yang tidak diingininya. Inilah sebabnya Tuhan bersungguh-sungguh menasihati kita dan berkata, "Janganlah terlibat dalam dosa lagi. Janganlah tergolong
dalam dosa dan menjadi hamba dosa lagi. Jika kita menanggung dosa sendiri, kita mungkin menganggap masalah itu kurang teruk. Namun, kita mengenakan kesakitan itu kepada bapa dan ibu setiap hari. Umat Israel mempersembahkan korban sekali pada waktu pagi dan sekali pada waktu petang setiap hari. Jika ia dilakukan selama 365 hari, mereka akan mengalami kematian dan penderitaan sebanyak 720 kali setahun. Mereka juga menjadi korban penghapus dosa bagi dosa yang umat lakukan secara berterusan setiap hari. Jika 100 orang berdosa, ia menambah 100 lagi. Jika 1000 orang berdosa, ia menambah 1000 lagi. Kalian, kita betul-betul perlu memikirkan perkataan tebusan. Itu bukan menanggung dosa sendiri, tetapi memintahkannya kepada orang lain. Orang yang memintahkan dosa mungkin tidak berasa banyak impak terhadap dosa itu. Namun, bagaimana pula dengan Tuhan, yaitu Bapa dan Ibu kita, yang telah menjadi tebusan bagi dosa kita? Ya Bapakku, jikalau engkau mau, ambillah cawan ini daripadaku. Apabila kita memikirkan betapa sungguhnya Dia sehinggakan peluh itu menjadi titik-titik darah dan jatuh ke tanah dari dahinya, kita harus bertekad agar jangan mengambil mudah terhadap perkataan tebusan, hanya kerana kita tidak mengalami kesakitan atau penderitaan secara langsung. Selain itu, fikirkanlah sejarah ini berulang kali muncul dalam masa yang panjang selama 1500 tahun dari zaman Musa hingga zaman Kristus. Beginilah peraturan perjanjian baru ditubuhkan. Bukankah sistem perjanjian baru ditubuhkan melalui banyak kesakitan? Dalam kebenaran perjanjian baru, tiada satu perayaan, hari Sabat atau mana-mana hukum, ketetapan dan peraturan Tuhan pun kurang berharga. Semuanya ditubuhkan melalui pengorbanan Tuhan. Janganlah kita melupakan kasih, pengorbanan, dan pengabdian Ibu Bapa Syurgawi yang telah terbatas, yang berusaha untuk mewariskannya kepada anak-anak mereka. Kita diingatkan hal ini setiap kali kita menyambut perayaan. Jadi pada hari pengampunan dosa ini, marilah kita bersyukur kepada Tuhan dalam segala hal atas rahmat penebusan yang besar, berazam agar tidak jatuh ke dalam dosa lagi. Kita harus menjadi cahaya dunia dan garam bumi seperti ajaran Tuhan, serta menjalani jalan yang ditetapkan oleh Tuhan dengan setia. Hari ini, memandangkan dosa kita diampunkan, kita harus pahatkan sekali lagi hati Bapa dan Ibu yang menebus dosa kita, bersyukur atas rahmat mereka, serta menjalankan misi Injil yang dipercayakan kepada kita dengan setia. Ada ahli berfikir, mengapakah kita harus menginjil di bumi ini? Penginjilan adalah mempimpin pendosa lain untuk bertaubat dan menyatakan pertaubatan di depan Tuhan. Sebab itulah Tuhan suruh kita memberitakan Injil ini kepada semua orang di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Sebab itulah kita sedang menginjil. Kalian, bukannya mudah untuk menginjil kepada banyak orang dan mempimpin mereka. Namun, mengapakah Tuhan memberikan misi ini? Tuhan mahu kita menyebarkan berita baik ini kepada semua orang, agar Dia dapat memisahkan orang yang menerima daripada orang yang tidak. Inilah sebabnya kita menginjil. Kita bukan memegahkan diri sendiri.
memantankan kita berdosa di syurga dan diusir ke bumi ini, perintah Tuhan yang paling asas bagi kita pendosa syurgawi adalah, jika kamu betul-betul bertaubat, bantulah orang lain juga bertaubat. Inilah penginjilan. Kita menginjil untuk membimbing orang bertaubat, bukan hanya memberitahu mereka tentang Paskah dan hari Sabat. Bukankah penginjilan adalah menunjukkan orang jalan untuk mengenali Bapa dan Ibu syurgawi, menyedari dengan betul bahawa kita ialah malaikat di syurga yang diusir ke dunia ini dan kembali ke tanah air kita yang hilang, syurga yang kekal. Melalui hari pengampunan dosa ini, semua anak Tuhan harus menyedari dahulu rahmat penebusan yang besar, sambil memikirkan rahmat Bapa dan Ibu syurgawi yang menanggung dosa kita bahkan sampai menumpahkan darah di atas salib. Semua ahli keluarga Sion harus melakukan yang terbaik untuk menjalankan misi Injil. Apabila kita melihat makna yang terkandung dalam peraturan ibadah Perjanjian Lama, kita dapat menyadari bahawa musuh, iaitu iblis, akan kekal menderita, diseksa dan binasa di dalam jurang maut, seperti yang tertulis dalam buku Wahyu. Tuhan menunjukkan seluruh proses penghapusan dosa dalam Perjanjian Baru. Semua korban dalam Perjanjian Lama ialah cermin dan bayangan apa yang akan berlaku dalam Perjanjian Baru. Dalam proses itu, Bapa dan Ibu syurgawi menjadi korban penghapus dosa. Sekali lagi, saya berharap semua ahli keluarga syurgawi jangan sekali-kali melupakan semua pengorbanan itu. Dengan ini, tamatlah khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.